Kena buat apa ni? Eh, tak boleh buka kan? Ui, sudah. Kejap, ini orang yang pening. Ui! Ada orang mau mati. Wai! Ui! Ada orang stalker, wey. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Kembali lagi kita dalam game Seram Malam Jumaat. Dan hari ini orang yang akan main game hantu Jepun, iaitu The Closing Shift, di mana orang yang akan bekerja di sebuah kedai kopi yang bernama Chilas Coffee. Jadi orang yang dah tak sabar sekarang ni, jom kita cuba. Baik, sekarang ni kita dah masuk ke dalam game dan dia ada tunjuklah cara nak kawal, movement, interact, inventory, tab, run, shift. Okay, benda yang sama saja. Oh no! I'll be late for work. Alamak, kita dah lambat nak pergi kerja kedai kopi ni. I should be on my car by now. Eh, kita kena gerak sekarang eh. Okay, so ni rumah kita. Rumah Jepun memang kecil eh. Sangat kecil lah. Mujur dah ada lemari, cuma dia asing. Dia tak ada bilik eh. Bilik dia buat dekat atas tu. Memang kecil lah. Ni ruang tamu masuk rumah ni. Ui, ni dapur. Ya Allah, kecilnya. Macam manalah diorang hidup eh. Tapi orang ni pernah pergi Jepun. Hotel yang orang ni duduk dekat Jepun pun memang kecil eh. Okay, tapi takpelah. Jom ni apa ni? Bilik air. Ya Allah, memang kecil. Memang kecil. Okay, jom. Lift apartment. Kita nak lift. Kita dah lambat ni nak pergi kerja ni. Takut bos marah ni. Weh, tapi suasana apartment orang ni pun menyeramkan ni. Takut weh. Okay, jom. Nah, kita dah lambat, dah lambat, dah lambat. Dah lambat. Okay, okay. Mana-mana jalan keluar. Oh, ni tangga. Okay, dah lambat. Okay, eh. Korang dengar tak bunyi tu? Macam ada radio kan? Apa ni? Apa ni? Oh, someone phone. Ini telefon seseorang ni. Kita kena tolong ni. Ada orang tercicir kot orang ni rasa. Dahlah orang ni dah lambat pergi kerja ni. Takpelah, kita bawa aje dulu. Mana kereta orang ni? Kita bawa aje dulu sekarang ni. Nanti kalau kita jumpa orang, barulah kita ni, kita bagi phone ni dekat orang tu. Okay. Oh, ni kereta orang ni. Kenapa tak boleh masuk ni? Alamak, asal tak boleh masuk ni? Eh, asal tak boleh masuk ni? Eh, kenapa tak boleh masuk ah? Eh, weh, siapa tu? Apa dia duduk mencangkung kat depan ni? Weh, seram. Asal dia duduk cangkung kat sini? Dia tengah macam cari guys looking for something. Mungkin phone dia kot. Cik, excuse me. Cik, excuse me. Are you looking for something? Abang tengah cari sesuatu ke? Well, I found this. Saya jumpa telefon ni bang. Give me. Ambil bang. Okay bang. Pergilah bang. Okay bang, pergilah. Apa dulu cegat lagi kat sini bang? Saya nak pergi kerja ni. Go to work. Yes. Kita go to work lah. Tinggalkan abang ni. Pelik semacam abang ni. Dia duduk cari phone dia hilang. Duduk mencangkung setempat. Mana jumpa? Aduhai. Okay, kita dah sampai dah dekat kedai Chila Coffee. Logo dia hamster eh. Tapi logo dia macam Starbucks eh. Cuma dia takut copyright dia tukar eh. Okay. Jom kita masuk. Konnichiwa. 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 Okay. Oh. Oh, salah. Orang yang masuk ikut pintu belakang. Kena masuk ikut pintu depan lah. Oh, salah. Put away my stuff and talk to senpai. Senpai. Konnichiwa, senpai. Okay. Sorry, I'm late. Minta maaf, bang. Lambat. Funahashi, senpai. Be careful lah. Next time, I'm going to tell manager. Maksudnya, ni orang ni shift malam lah. Ni shift petang tadi. Minta maaf ya, senpai. Jangan beritahu manager. I'm very sorry. I'll be careful. Being careful is not enough. Tell me you want to be late. Iyalah, abang. Saya takkan lambat lagi, bang. Maafkan saya, bang. Wih, susah juga eh. Dapat senpai garang ni. Garang senpai orang lagi. Do you understand? Faham. Yes sir, I will not be late again. Ini kan kerja kali pertama bang. You also mess up some order don't you? Eh bang, ini saya tak pernah salah buat order customer bang. If you have any trouble with the order, there are some tutorial video for you. So look through it. Ada video tutorial. Baik bang. Okay, I will take a look. Okay bang. And one more thing. Okay, apa bang? Make sure to leave your phone in the locker. Alamak bang, saya bosan kalau tak ada customer bang. Oh tak boleh eh, memang kena simpan. Okay lah, betul lah kita kerja kan. Kita kenalah simpan phone, ikutlah peraturan kan. Okay, bye bye bang. You better not be testing anyone during work. Okay, yes sir. Baik bos.
Okay, so kita kena letak dulu dalam locker my phone. Okay. Dia terus balik bang. Amboi bang. Terus balik bang. Oh, senpai balik terus eh. Kereta Azia. Azia kuning. Okay, so orangnya seorang lah. Oh, memang tak ada orang lain lah. Memang orangnya seorang eh sekarang. Okay, kita tengok dulu video. Hot drink tutorial tape. Food tutorial tape. Okay, kita tengok food dulu. Video kaset-kaset player ni zaman bila ni pakai ni. Sekarang dah digital. Digital. Okay, tu apa tu? Stiker. Okay. Oh, kalau ambil makanan, buka je lah. Kabinet makanan, letak dalam plastik. Okay. Okay, mudah je nak buat makanan. Okay, ambil plastik pastry bag tu. Letak kat situ lah. Mudah je nak menyediakan makanan. Okay, okay. Menyediakan makanan mudah. Hot drink, hot drink. Okay, cara nak buat minuman panas pula. Okay, kita kena tengok eh sebab kita kerja kat sini. Tak nak order salah customer. Okay, ambil macam order customer kot yang stiker tu. Okay, ambil hot cup lah. Maksud, kalau nak minuman panas kena ambil gelas panas lah kan. Kemudian susu, apa tu? Sudah, ini orang ni tak faham ni. Tapi dia ambil susu dan dia letak dekat macam mesin tu. Okay, lepas tu dia ambil mesin dan dia letak susu tu. Dia letak. Lepas tu dia serve. Okay, dia letak dekat situ. Kemudian, tutup. Dah siap. Okay, itu cara buat air panas. Okay, maksudnya kena ambil gelas. Kemudian kena ambil susu. Susu pergi dekat mesin tu. And then susu yang dah letak masuk dalam mesin tu, letak balik dalam gelas. Okay, okay, okay. Air sejuk pula. Okay, senang je. Senang je nak kerja kedai makan ni. Okay. Okay, untuk air sejuk, nampak tak? Gelas dia beza eh. Gelas air sejuk dengan gelas air panas beza. Okay, kemudian ambil blender. Okay, itu ais. Okay, letak ais dalam blender. Okay, itu orang, ini orangnya faham. Okay, kemudian gelas tu letak kopi. Okay, ambil tu. Letak susu. Okay, letak susu. Blender ais tadi. Okay. Lepas tu kalau itu perisa lah kot. Kalau dia nak perisa coklat, dia tak coklat. Kalau nak caramel lah. Okay, faham. Mudah. Okay, lepas tu tutup. Okay, faham, mudah. Okay, so ni apa ni? Dia ada resepi. Ingat ke kena hafal? Okay, kalau drip coffee. Latte, coffee campur steam milk. Okay, baik-baik. Easy lah. Okay, boleh buat. Okay, so orang ni dah pasti. Terus keluar ada customer eh. Assalamualaikum pakcik. Itadakimasu. Konnichiwa. Konnichiwa pakcik. Takashi say, do you see Chila's coffee? I've never been to one of these fancy places before. Ini macam Thailand dah ni. Ya pakcik, betul. Nama kedai ni memang Chila's coffee. Pakcik tak pernah pergi fancy-fancy kedai-kedai fancy macam ni eh. I feel uneasy. There's something strange about this place. Pakcik, kenapa pakcik kurang selesa dan pakcik rasa pelik dengan tempat ni? Ada apa pakcik tu? My daughter seems to be fan of this place. And now I'm here. However, okay. Anak pakcik memang okay. Tapi pakcik nak order apa pakcik? I will leave the drinks to you. I would like to get two of them. Dapatkan dua eh pakcik. Okay. Will you want a latte and a coffee? Latte and a coffee? That will be just fine. It's really uncomfortable here. Okay, so dia nak latte dengan coffee. Okay, however, how can you charge such a price for something like this? Bang Takashi, ini kedai memang 5 bintang. Memang harga coffee RM20. Memang mahal. Bukan dalam RM20. Ni yen. Memang dalam yen bang. Memang mahal eh. So kita kena ambil sticker order ni. Okay, ambil. So coffee dan juga latte. So kita tengok menu resepi. Kalau latte dia nak coffee and steam milk. Kalau coffee dia nak coffee je lah. Okay, so coffee mudah je lah. Coffee just letak coffee. Okay, easy je. Coffee just letak coffee and then penutup dia. Okay, and coffee. Mudah je. Kemudian latte dia letak coffee. And then kena letak susu. Ni susu kena letak kat mesin ni eh. Milk pitcher. Susu. Begitu. Ambil ni. Then latte ni dia ada susu lah. Kemudian dah. Siap. Ambil penutup apa-apa manas. And siap bang. Terima kasih bang. Tutup peti. Terima kasih bang Takashi. Datang lagi bang. Senang je. Tak adalah susah mana pun. Senang je. Orang ni dah jadi boleh kerja dah. Barista mana-mana ni. Boleh apply dah eh. Kerja part time. Okay bang. Datang lagi bang Takashi. Laju betul dia bawa kereta. Alhamdulillah. Customer. Konnichiwa.
Makcik ni macam pakai tudung. Bukan rambut. Okay. Saran, nama dia Saran. Did you hear on the news? I hear stalker cases on the rise. Oh, saya tak pernah dengar pula berita terkini pasal ada banyak stalker sekarang, makcik. Oh, it's scary. A woman like me, you see, I have to be able. Yelah, makcik. Makcik ni sempat pula membawang. Tak sangka makcik Jepun pun pandai membawang. Ya, makcik. Makcik pun kena hati-hati lah. All the guys are always staring at me. So, yeah, betul makcik. Bahaya lelaki zaman sekarang ni. You be careful too. Ya, saya lelaki makcik. Saya tak apa. Saya tak ada masalah. Mana ada perempuan mengintai lelaki? Well, you don't have to worry as much as I do. But you should watch out either way. Okey makcik, adab mocha cici lapuccino satu. Baik makcik. Okey, kita ambil order. So kita tengok chocolate chip. Okey, kita nak tengok orang yang tak tahu dia apa ni. Dia order apa ni? Chocolate chip cilapuccino. Chocolate chip. Ah, ni dia. Blended ice campur kopi, susu. Okey, kita buat satu-satu. Blended ice. Okey, kita letak dulu blender. Oh, dia nak kopi kan? Okay, so kita letak kopi. Okay, lepas tu kita ambil blender. Okay, ambil ais. Okay, letak ni blend. Okay, kemudian letak dekat sini. Oh, orang ni cepat ingat eh. Blended ice, kopi, milk. Oh, milk. Milk kita dah letak belum? Belum lah. Milk. Milk. Okay, kita ambil susu. Ambil susu, blender. Okay, letak ais. Okay, kemudian letak coklat eh. Chocolate sauce dengan cocoa powder. Chocolate sauce. Okay. Kemudian ambil kat sini. Ini ke cocoa powder? Cocoa powder. Alright. Dah siap? Okay. Alright, pemakcik. Dah siap? Terima kasih, makcik. Datang lagi, makcik. Oh, makcik dia minum dekat kedai. Dia minum kat kedai. Lepak-lepak kat kedai. Okay. Baik. Okay. Oh, sudah. Ini ramai pula customer yang datang. Dia bawa satu kampung. Oh, mungkin ni student kot. Macam nampak muka-muka student baru habis belajar study ke pekerja ni. Oh, macam pekerja je ni. Oh, muka dia. Okay bang, Kenta, matcha cake. Oh, matcha cake mudah lah. Matcha cake satu, okay. Stop pushing me. Jangan gaduh bang. Choki, a salted caramel mocha. Okay, dua order. Okay, then I have matcha. Allah mak, banyak pula order. You always cannot finish your drink. So, let's share, man. Sure, let's do that. Oh, sudah pening pala ni banyak order. Orang ni dah lupa dah apa yang dia orang order. Muju ada stiker tu, man. One pumpkin cake. Okay, I think I have something to eat too. You can order first. I have a hot cocoa satu. Hot cocoa, are you serious? I don't have any money right now. Alamak, takar. Tak ada duit pula. Macam mana nak order? You should have said that first. Come on, I will buy you one. What do you want to drink? Nasib baik si Shoki ni nak belanja. Yes, but just say it. He's got money. Order je bang. Cepat, saya nak catat ni bang. No, it's not like that. But really, anything is fine. Really, I want a white mocha. White mocha. Okay, any food? Nak makanan? Just the drink eh. Oh, come on, let's order some food. But American waffle. Banyak pula order. Orang ni dah tak ingat dah apa dia orang order ni. Waffle, okay, bang. Abang membebel lah terus. Saya tak nak baca bang, saya nak tengok order je ni. Noise, bising. I didn't hear you there. Mana ada bising bang ni kedai. It's probably nothing lah. Tak ada apa-apa lah. Okay bang eh. It must be your imagination. It happened from time to time. Ha, bang, dah cukup menggelak-gelak bang. Sis, I've made. Oh, orang ni perempuan ke? Bu, ingatkan lelaki. Orang ni perempuan. So, karakter yang barista ni adalah perempuan lah. Okay, sis, I've made my mom an apple pie. Will that be all? Yes, that's all. Koji and Shoki. Sudah. Mana satu? Dia order banyak. So, orang ni saya tengah ni. Wow, betul. Sebab dia orang order banyak. Can't believe you remember all that. Ingatlah bang, saya kerja kat sini. We'll be waiting. Okay bang, bang tunggu kat sana dulu. Okay, so orangnya ambil dulu. Oh, banyak order stiker ni. Paling banyak orang order bang. Okay bang, kita order. Kita kena settle satu-satu eh. Pumpkin cake dulu eh. So kita kena cari pumpkin cake. Okay, pumpkin cake. Pastry bag. Okay, satu-satu eh bang. Saya pening nanti. Pumpkin cake, okay betul. Okay, lepas tu American apple pie. American apple pie. Okay, American apple pie. Chiffon cake. Matcha ada ke? Matcha. Okay, ada matcha. Okay, matcha chiffon cake. Okay, matcha chiffon cake dulu. Chiffon cake. Okay bang, ambil dulu. Campur white chocolate sauce dan siap. Semudah juga walaupun orang ni bukan berminat kopi, tapi orang ni boleh hafal eh.
Okey bang, datang lagi. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Oh, diorang berjalan mengikut barisan eh. Macam kawet dah. Macam diorang berkawet tau. Aduh, serius tu. Macam diorang tengah berkawet eh. Arigato gozaimasu bang. Okey bang. Alright, ada lagi ke pelanggan? Ke dah habis dah shift? Okey, dah tak ada eh. So, makcik tadi dah balik eh? Makcik yang minum kat sini. Oh, dah balik lah tu. Okey. Oh, ada lagi pelanggannya. Tak henti-henti, tak putus-putus pelanggan datang eh. Alhamdulillah lah. Penat jugalah eh jadi customer, jadi pelanggan ni. Okey. Kita tanya bang. Hasaku. Konnichiwa. Is my order late? Okey. Hai. Dia order apa ni? Order latte. Latte senang je. Coffee dengan susu. Kita letak mi pitcher ni dulu. Susu, soy. Salah, milk biasa eh. Dia tak minum soy. Okay. And letak kat sini. Dah siap. Bang, siap bang. Hot cup. Siap bang. Latte, betul lah ni. Latte kan? Betul lah kan? Ke salah? Coffee. Latte. Sekejap. Salah eh. Steam milk. Betul lah. Salah kita buang. Satu barang membazir. Betul lah. Betul lah, steam milk. Okay. Sekejap orang yang tengok. Betul dah tadi. Coffee and steam milk. Betul lah. Tak apalah, kita buat je lah balik eh. Steam milk. Okay, kita letak. Okay. Alright bang. Saya dah buat betul bang eh. Okay bang, ini eh. Bang ambil. Baru betul. Tadi tak tahu kenapa salah. Okay, tak apalah, kita cakap apa ni. Kenapa abang ask aku? I'm a private. Abang adalah private investigator rupanya. You spot anything suspicious around the area? Alhamdulillah lah bang, tak ada apa-apa yang pelik dah kat kawasan ni bang. There have been numerous report of people getting harassed. Kena ganggu eh, gangguan eh. Alright, I was wondering if you have seen anything in the store. Tak ada bang, tak ada. Setakat ni saya kerja tak ada kat sini. Agak apa-apa gangguan lah bang. Call me if something ever happen. Baik bang Hasaku, saya akan call. Try closing the store early if don't want to get in trouble. Alamak, ini takut ni. Kalau tak nak trouble, abang Hasaku cakap kena tutup store ni awal lah. Okay, kita terus tutup lah. Walaupun bos marah apa ni. Close Z. Ada drive through eh. Orang ni tak perasan. Mujur lah tak ada customer drive through. Okay. Alright, sweep the floor. Okay, kena ambil penyapu lah. Okay. Abang Saku tutuplah pintu bang. Nak close dah ni. Nak closing lagi. Okay, kita ambil penyapu. Okay, phone mana penyapu? Kat sini eh? Broom. Penyapu. Okay, sapu-sapu nak closing dah. Alhamdulillah. Okay, sapu-sapu dulu. Okay. Apa ni, berjalan dengan lancar lah setakat ni. Okay, dah siap dah. Okay, boleh balik tidur. Baru nak tidur Dah kenapa ni? Gelap semacam weh. Tak kelakar weh. Ni tiba-tiba mati ke, tak bayar bil ke? Kena cari generator ke? Ni apa ni? Oh, ni cermin. Mana yang channel nak masuk tadi? Sudah. Kena cari generator lah ni. Tak, mana generator ni? PC tak boleh buka. Sudah. Phone. Call abang senpai kita tadi. Sudah, tak boleh. Mana generator agak-agak? Kat bagian-bagian store. Ni apa ni? Breaker. Mujur lah. Mujur ya. Okay, kita simpan dulu. Put back broom. Okay, dah. Dah eh. Boleh balik eh ni. Boleh balik eh ni. Dah bersih dah semua. Okay, orang rasa dah boleh balik eh ni. Look closely tengok. Tak ada kereta dah. Dah boleh balik lah. Okay, so ambil kunci lah. Apa ni? Dah. Ada susu pula. Kena ambil susu pula. Susu ni. Macam mana susu ni boleh berkeliaran dekat sini ni? Takkan susu boleh berjalan kot? Okay. Kena cari lagi ke susu? Sudah. Apa benda ni kena buat ni? Susu ke apa ni? Kena cari susu lagi lah ni. Pelik lah. Susu tadi elok-elok je dalam peti. Tiba-tiba dia bersepah. Seram weh. Okay, kita kena cari lagi susu ni. Orang yang rasa lah. Orang yang pun tak tahu ni. Mana lagi? Susu. Kita punya kain warna hijau. Okay, ni susu. Okay, dah. Pelik juga. Susu ni boleh keluar daripada peti. Seram juga. Seram pun ada sekarang ni. Kenapa ni? 11. Orang yang tak faham bahasa Jepun apa dia tulis tu. 11 suku ke? 11 suku ke apa tu? Orang yang tak tahu. Kalau sesiapa tahu bahasa Jepun, tolong komen sikit. Apa ni? Kita terpengsan ke macam mana ni?
Apa ni? Kita boleh bangun, tak boleh gerak ni. Ha, ini pelik ni. Tak boleh gerak, guys. Yang ni pelik ni. Orang tu tak tahu nak buat apa ni. Kena klik ke apa ni? Oh, kena klik, kena klik. Okay, ha. So, hari kedua dah lah ni. Oh, ni kaki kita. Kita perempuan eh. Betul lah. So, kita nak pergi kerja lagi sekali lah. Jom. Kita leave apartment. Kita pergi kerja sekali lagi. Macam biasalah. Hari ni kita tak lambat eh. Kita santai je eh. Okay. Oh, kena masuk ke depan lah. Macam menghormat-hormati lah. Abang senpai tu eh. Okay. Senpai. Assalamualaikum senpai. Saya dah datang kerja. Senpai. Okay. Hey, seriously? You are late again. Did you oversleep? Lambat lagi. Lambat kali kedua eh. Mia ni. Itu Korea. Maaf. I'm sorry. No. I'm so sorry. I want you not to be late. Okay. Esok saya tak datang lambat lagi eh. This is the second time. Ya bang. Ini second time saya datang lambat bang. Tapi insyaAllah esok saya tak lambat eh. I'm sorry. A little more enthusiasm would help you. Don't you think? Why don't you ask your mama to wake you up? Saya duduk seorang bang. Tak ada mak. Okay bang. Abang baliklah bang. Membebel lah. Apa senpai orang ni? Okay, kita letak dulu phone. Bang, keluar tu, tutuplah pintu. Takut ada customer. Tepat pada masanya. Terus customer datang eh. Assalamualaikum. Tak boleh bagi salam orang Jepun. Konnichiwa. Here is my order. Arasumida. Okay, dia nak order apa ni? Coffee mudah je lah. Letak coffee. Settle masalah. Order yang mudah ni kita dah hafal lah. Settle bang. Ambil bang. Terima kasih bang. Datang lagi. Mesra lah bang. Kenapa bang? Abang ni kenapa tak bergerak? Okey. Bang, pergilah bang. Abang ni pandang siapa? Pandang. Kejap. Siapa tu? Kenapa dia tak masuk? Apa ni? Orang ni kesalah bagi ke apa ni? Apa ni? Items in hand. Sekejap, abang ni nak kopi lagi ke? Pelik ni. Abang ni nak dua kopi kot. Rasanya lah. Pelik juga ni. Okey bang. Saya tak tahulah bang. Bang. Sudah. Ada lagi order. Okey, dia nak order apa ni? American scone caramel toffee. Orang kita tinggal. Ada banyak lagi order. Lah, banyak dia order rupanya. Okey, dia nak apa? American apple pie. Okey, American apple pie. Okey bang. Abang tak cakap, ingat ke abang nak order satu je? Rupanya dia nak order banyak. Okey bang, sabar bang eh. Siap bang, terima kasih bang. Datang lagi bang. Asal abang tu duduk mengintip tu? Daripada tadi. Hey girl. Hey pakcik, saya perempuan. Thank you very much. Sama-sama. Pakcik gelap. You look impressed. Pakcik ni pervert ke? Gatal. Jangan gorat. No need to ni honggo. Apa tu? I have been living here for more than 15 years. Hey girl. Something's not right about this place. Yelah pakcik, tadi saya pun nampak tu ada orang belakang pakcik tu. Duk tengok. I do not think that because I'm not around town. Something about this store. Ya ke pakcik? Memang store ni dah ramai daripada semalam ah. Ramai orang komplain store ni pelik lah pakcik. Maybe because of that guy over there. Itulah tadi ada nampak orang belakang pakcik, tapi dia dah pergi dah pakcik. Dia dah pergi dah. Yeah, I guess it was just my imagination. Mungkin lah. Bukan imagination. Tadi memang nampak dia dah pergi. Are you haunted by any chance? Well, maybe I am. Either way, I'm running late, so I'm gonna have to go. So long. Okay, bye-bye pakcik. Datang lagi eh. Gatal lah pakcik ni. Nak try orang ni eh. Mentang-mentang orang ini cantik. Kenapa dia ni? Dia ni rasa macam pelik sikit lah. Orang ni rasa macam ada something wrong lah with this man lah. Macam pelik je. Okay. Terus order eh. Dia terus order eh. Banyak pula dia order. Dia order apa ni? Okay, sekejap. Apa ni? Apa benda ni dia order ni? Sudah. Vanilla Cilapuccino. Vanilla Cilapuccino eh. Kejap bang. Vanilla Cilapuccino. Vanilla Cilapuccino. Blended ice. Milk. Vanilla syrup. Vanilla powder. Blended ice. Okay, blended ice. Bang, kenapa abang duduk intip-intip tadi bang? Sekarang sejuk saya bang. Kalau abang order je lah bang. Masuk. Jangan malu-malu. Jangan segan-segan bang. Aduh bang. Okay, kita letak blended ice. Milk vanilla syrup lah. Blended ice dulu. Okay, kita letak blended ice. Okay, kemudian susu. Kemudian apa? Orang ini lupa lah. Vanilla syrup. Mana vanilla? Vanilla syrup dengan vanilla ni lah.
Eh, mana? Vanilla apa? Vanilla powder. Vanilla powder. Okay, vanilla powder kat sini lah. Alright, bang. Siap, bang. Alright, kita ini vanilla. Okay. Ambil cool. Okay, and stop. Ah, bang. Okay, bang. Yang ini abang order tak jelas ni. Order stiker. Make, apa benda ni? Ah, sudah. Apa benda eh? Coffee ke? Is this a coffee? Kita try lah. Oh, salah eh. Bukan coffee. Okay. So, coffee dengan milk. Okay, dia nak coffee and milk kot. Okay, orang yang rasa coffee dengan milk ni. Okay, kejap eh, bang. Saya confuse abang punya order ni. Saya, abang tak bagi detail, bang. Order kena detail, bang. Aduh, abang ke kakak ni, bang? Nampak macam kakak-kakak pun ada. Okay, kejap. Orang ni letak dulu kat sini. Oh, letak dulu. Okay, kita ambil dulu. Okay, kita letak kat sini. Okay. Ha. Okay. Dah ada susu eh ni. Harap betul lah ni. Oi, salah bang. Apa benda ni? Order stiker. Ah, sudah. Mek, apa ni? Dia nak apa ni? Kita ambil dulu. Orang ni pun tak faham dia nak apa. Order stiker, mek. Dia nak susu je ke? Ke dia nak susu je? Boleh jadi juga dia nak susu je kan? Ah, mungkin lah. Sekejap lah, mek. Mek, kita letak. Okay. Try lah eh. Okay, orang ni rasa betul kot. Dia nak susu je. Oh, pelik lah abang ni. Dia nak susu je lah. Betul lah. Dia nak susu je, guys. Pelik-pelik lah abang ni. Okay, bang. Abang first customer saya lah. Order pelik-pelik, bang. Okay, bang. Datang lagi, abang. Abang tengah minum. Abang minum kat kedai. Minum kat belakang-belakang. Aduhai. Macam-macam jenis customer lah. Okay, ada lagi orang datang. Okay. Alhamdulillah lah. Okay, ada lagi. Konnichiwa. Ui, yang ni handsome eh. Abang ni Shoya, you are cute. Kan, ay, dia gorak orang ni. Can I have your number? Bang, boleh bang. Would you like to order anything bang? Tak boleh bang. Saya lelaki bang sebenarnya. You heard. Ay, pacia. Abang ni. Betang. I think I will go with your recommendation. Ah. Huh? What is your name? Tell me your name. Bang, nama saya tak ada beritahu bang. Our recommendation will be the limited time only double chocolate cilapuccino. Abang okay eh? I'll see. What is your phone number? Dia try hard dah dapat nombor orang lagi eh. Bang, tak boleh bang. I'm that good looking and I'll lose word myself. I'm quite popular around here bang. Tak apa bang. Saya tak berminat dengan bang. Now is your chance. Give him a fake number ataupun order. Bagilah dekat abang ni fake number. Thanks, I will definitely call you. Bang, kalau call tu tak dapat bang. Okay, kita ambil dulu order. So dia nak kita recommend dekat dia order something yang special. Iaitu apa? Caramel macchiato. Caramel macchiato, coffee steam milk, caramel syrup, caramel sauce. Coffee steam milk, okay. So coffee, okay. Okay, steam milk. Oh, jap ni air panas. Rasanya air betul lah ni. Steam milk. Okay, soy. Okay. Okay, kita ambil dulu ni. Okay, kita letak kat sini. Caramel. Caramel punya sauce dengan caramel punya sirap lah. And siap, bang. Okay, siap, bang. Okay, siap, bang. Caramel macchiato, bang. Datang lagi, bang. Wah, abang tu order duduk pandang-pandang orang ni. Lain macam ni. Sejuk pula orang ni. Dia nak try mengorat orang ni, abang ni. Jangan pandang bang. Segan bang, saya buat kerja bang. Apa hal pula ni bang? Duk perhati orang ni. Macam-macam. Duk berjalan mundar mandir kat sini. Bang, abang nak apa bang? Abang nak apa bang? Pelik betul lah abang ni. Lega pula orang ni, dia dah balik. Dah balik dah dia. Mujur. Datang lagi bang. Hai, macam-macam lah. Macam-macam jenis customer. Take out trash and bus tables. Maksudnya kena buang sampah lah. Okay, buang sampah. Buang sampah. Sampah selalu kat belakang lah kan buang. Alright. Sini dia sampah. Okay, buang. Okay, kita ambil lagi buang. Ambil lagi buang. And tutup. Lepas tu bus table ni apa? Lap meja kot. Lap meja orang yang rasa ni. So, kita ambil apa? Kain lap lah. Kain kotor. Kita lap-lap meja. Lap-lap meja dulu. Ni kotor-kotor ni. Abang tadi muka je handsome. Tapi buang merata-rata. Dengan abang yang pelik tadi dia minum kat belakang ni tadi. Okay. Okay. Apa ni? Apa tu?
Dia bagi apa tu? Foto. Woi, ada orang ambil gambar orang ni. Orang yang rasa mamat tadi tu, abang tadi tu. Oi, abang tadi tu ambil gambar orang ni. Eh, bunyi van. Eh, siapa datang ni? Kita nak tutup dah ni. Siapa pula lah datang ni? Kita ni nak tutup dah ni. Aduhai, pelik lah. Kita nak tutup dah ni. Nak tutup kedai dah ni. Okay, berjaya. Malam kedua berjaya dengan lancar. Okay, 11:27. Orang ni tak faham apa benda. Adakah ini jam ataupun macam mana? So, siapa-siapa tahu bolehlah komen dekat live chat sekarang. Ataupun kau ruangan komen, okay? Malam ketiga sudah. Okay, macam biasa lah. Nak pergi kerja. Lift apartment. Okay, bye-bye. Nak pergi kerja dulu. Nak pergi kerja. Okay. Macam biasalah. Dia suka start daripada rumah. Kita dah hafal dah apartment ni punya tangga. Terjejut orang lagi. Ya Allah. Tak pernah-pernah ada orang tegur. Watch where you are going. Jesus, young one this day. Makcik, makcik tolak anak makcik tu. Bagilah salam. Terkejut saya makcik. Ingat hantu tadi. Aduhai. Weh, makcik ni pun terkejut lagi. Serius weh, orang kita dalam main ni sorang-sorang. Terkejut lagi. Go to work lah. Go to work. Lagi kerja. Hari ketiga dah. Hari ketiga bekerja. Weh, ini bukan orang ni. Bukan POV orang ni. Ada orang stalker weh. Ada orang stalk orang ni weh. Maksudnya orang ni memang betul-betul cantik ke apa? Tapi seram weh. Ada orang duduk. Game ni maksudnya pasal stalker je ke? Wih, seram wih. Okay, macam biasa kita sampai. Mana senpai? Tutup pintu. Senpai! Senpai! Mana awak senpai? Put away my stuff. Okay, kita letak barang lah. Dikit dah. Okay, dah bang. Okay, senpai. Today is your first closing shift. I have a question. Do you get strange customer around at night, bang? Ada dapat ni tak? Customer boleh-boleh tak? Well, sometimes we do. Just brush it off. They come. Focus on your work. There's plenty to do. Okay, bang. Actually, I'm afraid I might be being stalked. Bang, sebab saya tak sedar hati tau. Macam ada orang mematikan saya, bang. You want me to believe someone is interested in the like of you? Bang, saya cantik ke, bang? I guess I'll come flying to help you if anything ever happen. Bang ni macam bukan senpai yang baik lah. Malang betul lah nasib kita tak dapat senpai yang baik. Abang ni benci betul lah orang ni. Asyik keluar je tak tutup itu. Oi, terus ada customer. Pelajar sekolah. Pelajar sekolah. Mary, sorry, I'm going to the bedroom. Can you order a macchiato for me? Okay, Mary. Pergi tandas dulu, pergi tandas dulu. Okay, Remy. Mayumi, I have a cinnamon roll, churros and a cup of coffee. Bang, boy, banyak awak makan and add whipped cream to it. Banyak. You're gonna eat that much? Kawan dah marah dah tu. No wonder you guys. No wonder you got so fat. Direct sangat, Remy. Tak baik cakap kawan macam tu. Biarlah dia nak makan. Bayar asing ke? Together is fun and I'll have a matcha cappuccino. Okay. What? A cappuccino? You're gonna be serious. Do you know how cool it is right now? Oh yelah, musim sejuk kah? Tak sesuai adik. Oh, what did Marie want again? Didn't she say she want a macchiato? You mean cappuccino? Macchiato. No, she wanted. You know, I will be fine, but Marie wanna be bergaduh pula. You do not hear what I say earlier, right? Hear what? A caramel macchiato hot, please. Hot, eh? A hot caramel macchiato. Okay, bang. Abang pula. Akak duduk dulu lah. Akak, adik-adik duduk dulu. Okay. Banyak pula order. Gambar apa ni? Ini seram sejuk. Ini seram sejuk ni. Ini seram sejuk ni. Macam mana orang nak tengok gambar ni? Seram sejuk. Okay, kita ambil dulu yang senang-senang. Strawberry churros. Churros. Mana churros eh? Orang ni tak pernah nampak churros ni. Ada ke ni? Dia order pelik-pelik lah dia ni. Strawberry cream and roll. Churros mana churros? Cheese tart churros. Strawberry churros. Betul lah ni. Strawberry churros satu. Okay. Alright. Lagi apa? Strawberry cream and roll. Strawberry cream and roll. Mana tadi? Strawberry cream and roll. Okay. Kita settle makanan dululah. Mudah. Strawberry cream. Okay. Itu je order kak. Mudah sangat ni kak. Okay kak. Oh, mana stiker? Okay kak. Siap. Adik-adik. Minum air panas. Banyak-banyak. Oh, dia orang lepak dekat kedai buat kerja ni.
Selalu thanks, I will pay you now. Okay, mari diorang berborak eh. Okay, ada customer baru datang. Okay, thanks. Kita dengar lah diorang duduk berborak kan. Okay, ni lelaki ni kenapa tu? Kenapa tu? Kenapa tu? Okay, ada orang drive-thru tak? Tak ada eh, tak ada drive-thru eh. May, wasn't the guy on the bus with us today creepy looking? Oh, dia kata lelaki tu naik bus sekali dengan diorang. Yeah, good thing we got off a different place. Okay bang, oh, saya terleka bang dengar diorang berbual. Latte that will be 370 yen. Let's see 4, 5, 6, 7, 1, 100 yen. 200 yen. Cannot afford it. Well, I guess better luck next time. Okay, I'll pay the rest. Oh, baik lelaki ni. Abang bayarkan untuk baca ni. But be a good Samaritan. That's what my father always told me. It's cold today, so drink something warm. Yeah, for someone like me. Don't mention it, Akira. Oh, thank the Lord. Oh, by the way, have you seen any ghost lately, Kaya? Tak ada. No, tak pernah nampak. Don't worry, no one ketukan. Orang ni banyak gangguan. Ask if you'll be fine then. Okay, so they order latte ni. Okay, what was that about? I don't know. Must be the stress of poverty. Poor guy. Haha, get it? I'm sorry. I will have a vanilla latte. Okay, order sekali lah ni. Sebab abang tu bayarkan eh. Okay, so kita buat latte dulu lah. Latte dia nak kopi and susu. Okay, susu. Okay, kita ambil ni. Okay, tutup. Latte dulu, kita buat latte untuk pakcik dulu. Pakcik, latte pakcik dah siap. Okay, pakcik, latte pakcik dah siap. Okay, kemudian vanilla latte. Vanilla latte. Coffee steam milk vanilla syrup. Coffee steam milk. Okay, vanilla syrup eh. Okay, vanilla syrup. Okay, kita ambil steam milk vanilla syrup. Okay, alright, siap. Alright, bang, terima kasih bayar ni. Moga abang murah rezeki bayar belanja pakcik tadi. Oh, budak-budak sekolah dah balik lah. Budak-budak sekolah tadi dah balik dah. Terus balik dah member eh. Takut dengan abang ni, dia kata mengindap. Oh, dah habis, kejap eh. Okay, sekejap sangat. Okay, kita lap-lap meja. Leganya hati ini. Habislah kerja. Okay, alright, apa hal ni? Bunyi apa ni? Wee, bunyi apa ni? Wee, apa hal ni? Bunyi daripada bilik air ni? Bunyi apa eh? Wee, bunyi apa ni? Apa ni? Wee! Ada orang duduk tengok dekat CCTV sekejap kat mana ni? Look closely. Okay, kat luar ni. Orang rasa kat luar ni. Kat bahagian sini ni. Wee, tak ada orang wee. Orang sini lah kamera. Wish. Apa ni? Buat apa ni? Okay, ada semacam apa ni? Creepy text. The day we first met, yes, at Chila, she smiles at me like a flower. Just thinking about her make my heart pound. I have never felt this way before. I wonder if she is putting a smile on everyone's face like she does mine. Wih, dia ni suka orangi ke? Sah ni, dia suka orangi ni. Tapi creepy weh. Serius creepy. Orang yang dapat surat macam tu eh. Seram lah. Memang memang seram lah. Okay, apa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kita kat mana ni? Ini mimpi ke apa ni? Creepy lah. Apa ni? Kenapa bersepah-sepah? Ada susu, macam ada gambar, and then ada apple jatuh, pisang. Apa ni? Mimpi kot. Oh, mimpi lah tadi. Mimpi buruk. Alright. Ada orang datang ke? Lift apartment. Okay, ada macam ada orang bunyi loceng tadi. Okay, adakah? Okay, tak ada orang. Oh, dah musim sejuk eh. Oh, dah aku turun salji dah hari ni. Senpai? Tak ada senpai dah. Senpai dah balik dah. Talk to senpai. Senpai! Mana dia? Pulak dah. Mana si senpai ni? Dalam bilik air ke? Oh, bilik air. Oh, dalam bilik air. Oi! Terkejut apa benda bang? Saya buka dulu, lambat reaction. You scare the shit out of me. Mencarut eh bang. Leave me alone when I'm in the restroom. Bunyi van lah. God damn it. Get to work. Okay. Ya yeah, bang. Bunyi van. Van tu daripada mana tu? Orang ni rasa, tak boleh keluar. Orang ni nak siasat. Tak ada pula bunyi van tu. Tak ada macam ada bunyi van. Apalah, kita tutup lah sejuk. Oh, ada tetamu. Okay. Alright bang. Selamat datang. Oh, dia, Kai, ada lagi orang. Ada drive-thru lah. Kejap, macam mana nak order drive-thru ni? Oh, kat sini, patutlah.
Okey bang, nak order apa bang? Abang nak order apa bang? Bang, order bang. Macam ni orang ini tak boleh. Kenapa dia lelaki duduk pandang je? Sekejap, macam mana orang ini nak order ni? Ambil order. Oh, kat sini stiker. Okey. Kejap bang eh. Saya buat abang punya dulu eh. Caramel macchiato eh bang eh. Caramel macchiato, coffee, steamed caramel, caramel. Caramel, okey, coffee. Coffee, okey, coffee. Steamed lah. Okey, kita ambil milk pitcher, ambil susu. Okey, campurkan semua caramel lah. Semua sos caramel tu kita letak sos pula. Caramel sauce dengan caramel syrup. And yep, dah siap. Alright bang, dah siap bang. Alright bang, datang lagi. Datang lagi bang. Eh, ada lagi ke bang? Oh, ada lagi. Ya Allah, ada banyak order rupanya abang ni. Oh, banyak pula bang. American scone. Okay, American scone. Mana American scone ni tadi? Tadi macam ada nampak American je. Oh, American scone. Okay, American scone. Okay bang, ambil ni bang. Oh, American scone. Okay, ini American ni churros. Churros salah eh, kita buang. Dia nak American scone 2. Okay, mana American scone? Okay. Alright bang, kejap eh bang. Ingat abang order satu je. Caramel macchiato, coffee steamed. Okay, abang order 2 lah. Abang nak jalan jauh lah ni bang eh. Hati-hati bang eh. Masukkan susu. Okay, ambil cup ni, tutup peti. Alright, masukkan susu, masukkan caramel, caramel syrup and boom. Hot cup bang. Ah, siap bang. Datang lagi bang. Alright, tutup. Ah. Okay, ada orang lagi? Oh, tak ada dah, tak ada dah. Okay, abang ni apa hal ni? Abang ni apa hal duduk situ je tu? Duduk tapi tak order. Korang boleh imagine lah. Siapa pernah buat macam abang ni? Dia duduk je diam kat situ. Tak order eh. Dia ni pengintip orang ni eh. Okay kak, assalamualaikum kak. I would like green tea latte and one of those waffle tops. Okay, abang tu dah terugi eh. Okay, one green tea latte dengan waffle eh. Yes, the green tea latte. Yes, are delicious. I always go for these two. Okay kak, terima kasih kak. Glad, okay. No, thank you for serving them. My son like them too. Oh, are you alone? I will get this if you like. This is rosary bracelet. It say to ward off evil. You should keep it. Okay, dia bagi satu bracelet eh. I bought it from information on TV. They say some amazing thing about it. Oh, okay, terima kasih kak. Bagi saya gelang ni. Can you believe it? For only 9,900 yen. Murahnya kak. Oh, it's fine. Allah. Oh, okay, ya kak. Terima kasih eh. In this day and age, aduh banyak membawang lah pakcik ni. There are only a few prices of button away. Okay, makcik takpelah makcik, saya buat dulu minuman makcik eh. Okay makcik, kita kena ambil lah gelang ni. Okay gelang, okay. Alright, kita buat green tea latte. Kali pertama eh, orang ada green tea latte. Vanilla syrup, steam milk matcha powder. Vanilla syrup, okay dia hot eh. Vanilla syrup, okay steam milk, okay. Steam milk, okay. Steam milk, okay. Alright. Lepas tu matcha powder eh. Matcha powder. Alright, matcha powder. Ini dia makcik. Air green tea latte. Kemudian makcik nak American waffle eh. Mana dah American waffle? Okay, American waffle satu makcik. Okay makcik. Ah, baik makcik. Alright, mudah je kerjanya. Ha. Ada kata kuasa mas, datang lagi. Abang tadi dah keluar kan yang duduk semua. Suka hati dia je duduk sini eh. Dah lah tak order apa-apa, duduk macam tu je eh. Aduhai, aduhai. Konnichiwa. Konnichiwa. Okay. Uish, tak pakai baju dia ni. Musim-musim sejuk tak pakai baju. Dia ni dah buang tabiat ke apa ni bang? Bang, eh. Apa benda ni bang? hey, it's so hot today. I will have caramel cappuccino bang. Abang ni dah tak betul ke bang? Luar tu sejuk bang salji. Excuse me sir, could you please put on some clothes and not make the scene? It will not be disaster. No, it will not. So legally that's out of question. Okay, kita nak pilih. Hey, come on. Yelah. Okay, kita pilih je lah. What are you worried about me? Thanks, but it's hot today. It's cool outside. What? It is single digit? I'm surprised you could notice. I see, I did not realize how different people said. I might just, okay. Oh, dia tak jadi order sebab kata-kata orang ni eh.
Dia tak jadi order. Bagus juga lah bang, tak jadi order. Abang ni pelik-pelik lah abang ni. Memang pelik lah abang tadi tu. Clean toilet and take out trash. Okay, buang sampah ha. Okay, buang sampah dulu, buang sampah dulu. Lepas tu kita baru bersihkan apa? Toilet. Buang sampah, buang sampah, buang sampah. Okay, dah tak ada dah. Okay, tutup. Bersihkan toilet. Tutup pintu. Tak pasal-pasal nanti senpai marah. Apa ni? Toilet paper. Oh, toilet paper. Oh, kena bawa toilet paper tu ke? Ke bilik air? Kejap. Kita ambil dulu, kita bersihkan dulu. Toilet cleaning product. Okay. Alright, and kita clean dulu. Oh, kena ambil tisu. Patut orang yang ambil tisu terus tadi eh. Lupa pula nak ambil. Okay, kena ambil tisu pula sekarang. Toilet paper. Mana toilet paper. Kita ambil toilet paper. Kita letak dulu. Okay, letak dulu toilet paper. Okay. Up. Nak cuti dah. Okay, dah siap. Okay. Alright. Oh. Okay, so boleh balik lah. Okay, so tak ada apa-apa lah ni. Okay, tak ada orang dah. Okay. Apa hal ni? Wih, apa hal ni? Apa hal ni? Satu minit. Apa ni? Ada masa ni? Apa hal ni? Wih, siapa order ni? Wih, apa hal ni? Orang kena buat apa ni? Wih, apa hal ni? Apa ni? Latih. Okay, korang kena buat latih. Alamak, latih. Wih, apa hal? Ada masa ni? Orang kena buat sepantas yang boleh ke? Latih, dia nak susu. Okay, latih dia kena ada susu. Okay, sabar. Wih, tak kelakar weh. Okay, ambil ni penutup. Okay, tampal. Okay bang. Latih betul lah. Apa ni? Orang lagi salah. Kopi, okay. Milk pitcher, okay, jap. Steam milk, orangnya tak letak steam milk. Okay, kita letak steam milk. Okay. Alright bang, maafkan saya bang. Alamak, orangnya salah. Salah weh. Jadi ni. Latih buat macam ni. Nampak. Latih betul lah. Latih ambil ni hot cup. Lepas tu letak ni lah steam milk. Latih kan ada susu kan. Betul lah orangnya buat ni. Tak salah lagi. Alamak, berapa saat lagi. Orangnya takut lah. Okay, hot cup. Okay. Baru betul. Okay, ada lagi. Ada lagi orang order. Apa hal, banyak orang sangat orang order. 14 saat ada apa ni. Latih lagi, benda sama. Okay. Alamak, sempat ke tak ni? Sudah. Orang yang rasa macam tak sempat ni. 4 saat dah sudah. Ramai pula orang order. Tak sempat. Okay, apa berlaku? Sudah. Apa hal ni? Wih, tak kelakar ni. Apa hal ni? Apa orang yang kena buat ni? Ya Allah. Boleh keluar tak ni? Weh, punya apa tu? Weh, takut weh. Weh, dekat ujung-ujung ni baru rasa takut. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Subhanallah. Okay, kena buat gimana ni? Kena buat apa ni? Ambil phone. Mana phone orang ni? Kena buat apa ni? Tak boleh buka kan? Sudah. Kejap, ini orang yang pening. Ada orang mau mati. Ada orang stalker weh. Mimpi je ke tadi? mimpi buruk je lah. Aduhai. Rupa-rupanya mimpi buruk je guys. Okay, panjang game ni eh. Okay, satu jam juga lah orangnya dah main eh. Harap korang stay tune lagi dengan orang ni. Weh, ini orang ni. Ada orang mengintip orang ni. Weh, serius lah. Dia intip orang ni. Kenapa ni? Okay. Orang ni, lama pula tu dia nak mati. Orang ni dah klik. Okay. Tak habis lagi, guys. Lama, guys. Serius lama game The Closing Shift ni, eh. Okay, kita cepat-cepat sikit lah. Dah penat juga ni. Nak berhenti lah. Nilas lah. Harap punya nilas lah. Okay, mana dah tangga? Saya pening juga eh. Mana tangga? Mana? Orang ni dengan tapak kaki macam ada orang mengintip tau. Kan?
ke perasaan orang ni, imaginasi orang ni sahaja yang begitu. Mungkin perasaan orang ni je kot. Okay, go to work. Alright. Harapnya inilah endingnya eh. Oh, penat dah ni. Okay, senpai. Mana awak senpai? Semalam saya diganggu senpai. Eh, senpai, mana senpai ni? Senpai? Eh, tak ada orang. Tak ada orang. Tak ada orang. Senpai tak ada eh. First time senpai tak ada. Pelik eh. Okay, so my suspicions were true. Ni abang yang ni, I'm glad you contacted me. Calling the police will not help. All they will do is brush thing. Abang, betul bang. Saya memang ada dapat ganggu. Which is why you have people like me, bang. Betul bang. Ni abang yang detektif tu lah. I will take look around and see if I can find anything. Okay bang, terima kasih bang. Alright kak, siap. Datang lagi kak. Okay kak, kenapa kak duduk lama ni? Sangat sejuk lah kak. Jangan macam ni kak. Akak ni dah kenapa akak ni? Oh, ada lagi order. Caramel macchiato dengan sweet red bean. Oh, cakaplah ada banyak lagi sweet red bean. Mana? Sweet red bean. Dia ada order banyak rupanya. caramel macchiato. Caramel macchiato ni orang ni lupa. Coffee steam make caramel syrup lah. Coffee, okay. Dia nak steam make. Okay, steam make. Okay. Oh, letak dekat sini orang yang lupa. Caramel macchiato. Caramel syrup, caramel sauce. Caramel syrup, caramel sauce. Caramel syrup and caramel sauce. Okay, siap kak. Alright, kita ambil penutup. And boom, kak, siap. Hey, yeah. Are you repairing the store antenna at this hour? Huh? Antenna? Bila masa kita repair? Antenna? No, ma'am. Tak pernah. Why? I saw someone on the roof. Ada orang kat atas ni, atas bumbung. What? There shouldn't be anyone on the roof. It could be the investigator. Maybe I should check out. Oh yelah, tadi investigator tu. It could have been my imagination. Anyway, the drink please. Alright, okay. So, kita kena check lah. So, ada tangga tak? Okay, ada tangga. Okay, ada tangga. Eh, tapi dia tak suruh check pun. Kena check ke? Adakah ada customer lagi ni? Oh, mungkin kena tunggu makcik tu balik kot. Ada orang? Mungkin orang yang rasa investigator tu kot. Orang yang rasa use the ladder to check the roof. Okay, orang yang syak investigator tu lah yang ni. Okay, oh, mana pintu belakang? Kita keluar ikut pintu belakang je lah. Alright, mana nak gunakan ni? Oh, place the ladder. Okay, kita panjat eh. Yes, climb. Kita kena panjat. Kita kena tengok lah apa benda, siapa yang ada kat atas bumbung ni. Okay, tak ada orang. Tapi benda ni terbuka eh. Go down. Yes, kita masuk tengok. Mana pakcik tu eh? Pakcik investigator tu tak ada pun. Oh, ni tempat store punya. Weh, ada orang duduk ke dalam store ni? Weh, ada orang duduk weh. Ada orang duduk weh dalam store ni. What? Close the door. Close the store. Eh, mana pakcik tu? Fast. Weh, close, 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 close. Apa ni? Unlock the door. Yes. Okay, okay, okay. Apa ni? Kita kena close the store. Macam mana nak keluar ni? Macam mana nak keluar ni? Sudah. Close the store. Yelah, macam mana nak keluar sekarang ni? Sudah. Macam mana? No, no, no. Alamak. Eh, orang ni nak keluar macam mana ni? Kena panjat ke? Mana dah? Bumbung. Eh, nak keluar macam mana ni? Okay, close the store. Close the store macam mana? Product scanner apa ni? Apa ni? Kena buat apa ni? Close the store. Oh, apa ni? Eh, apa ni? Kena buat apa ni? Product scanner. Oh, kena ambil ke semua? Okay, ambil semua. Ambil semua. Ambil semua. Okay. Ambil semua. Ambil semua. Ambil semua. Kasih licin. Kasih licin. Kasih licin. Okay, kena buat closing eh. Okay, kena. Maksudnya kita kena buang ke apa ni? Close the store. Okay. Alright, apa ni? Alright, apa ni? Kena buat apa? Get money. Okay, kena letak kat sini lah. Alright. Dah. Alright. Nah, baru satu. Oh, kena buang ke? Oh, kena buang. Oh, kena buang. Oh, kena buang. Oh, ni old pastry. Okay, kena buang. Okay. Okay, kena buang. Oh, sekejap. Ni apa ni? Kena buat apa ni? Kena buat apa ni? Pastry chef. Ini orang yang tak faham ni. Sekejap, ini kena buang lah. Okay. Okay, buang. Oh,
Jap, yang produk scanner ni apa benda ni? Okey, buang. Okey, okey, buang. Okey. Ih, orang yang tak faham lah produk scanner tu kena buat apa, kena scan apa. Okey, okey, okey. Okey, tak boleh. Okey, dah. Okey, produk scanner ni nak scan apa? Dia tunjuk arah sini. Oh, kaum produk. Okey, kaum produk. Okey, baru perasan eh ada produk kat depan ni rupanya eh. Alright, dah. Dah close. Flip the sign. Okey. Alright, tutup pun. Ya Allah, betul lah lelaki ni yang masuk percuma tu. Weh, lelaki ni. Ih, asal dia intip-intip orang lagi ni. Weh, dia ni kot tidur dalam ni eh. Ya Allah, apa orang yang kena buat ni? Okay, pintu ni dah terbuka eh. Ha, betul lah ni bilik dia. Okay, ha, kita ambil ni. Okay, kita ambil ni eh. Mungkin ni penyelamat kita kot. Alright. Ha. Eh, mana dah dia? Wih, dia dah hilang. Wih, mana dia? Mana abang tu? Wih, seram sejuk wih. Tadi abang tu ada kat sini tau. Ambil air. Ha. Okay. Oh. Okay, kita hold. Kita lari ikut van. Okay. Cepat. Cepat. Ya Allah, takutnya orang ni. Dia ketuk. Cepatlah. Cepat. Cepat. Allah, lambat dah. Wi cepat. Ya Allah. Go. Okey. Sikit lagi. Alright, dah. Ha. Percaya ke tak tamatkan game ni? Tolonglah tamat. Orang kita nak dah. Aduh, baru keluar. Okey, apa ni? Mikey kau. Okey. Masuk kereta. Wi. Investigator tu dah mati weh. Weh. Go ke Maika. Okey, lagi dulu. Ini bukan kereta orang ni, kereta orang ni. Mana kereta orang ni? Abang tu mana? Ya Allah. Okey, go drive off. Lega weh. Okey, drive. Okey, alamak, siapa pula tu? Weh, siapa masuk tu? Weh, siapa masuk? Azuda. Ada dengar buka pintu tu. Habislah riwayat orang ni. Okey. Kat mana ni? Wih, tak habis lagi eh. Apa nak buat ni? Okey, orangnya tak tahu kat mana dah. Macam kat kawasan perumahan orang ni. Macam ada orang eh masuk tadi. Ha, ada kepala orang weh. Wih. Seram weh. Wah. Wih, retry eh. Maksudnya kita kalah, kita fail lah. Cukup lah sampai sini eh. Dah penat lah orang ni. Dah tak boleh nak fikir dah cara nak survive eh. Bawa orang ni dah main 1 jam 20 minit. Tapi tak apalah. Orang ni sampai di sini saja untuk video kali ni. Orang ni gagal habiskan. Cuma kita gagal lah. Apa pun tak apalah. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel Orang ni 99. Bye bye.